Ah, ini drone model paling baru. Model dia drone ZG-1. Dia ada 6-axis gyro. Memang stable habis dan ringan. Dia bagi ni cara nak download untuk nak tengok dekat telefon. Lepas tu dia bagi guide untuk prop. Ni guide dia ya. Untuk prop pasang kat sini. Pasang kat sini. Lepas tu dia ada bagi extra extra prop, extra blade dan phone holder. Phone holder ni kita pasang kat sini. Lepas tu kita boleh kepit telefon kat sini. Nampak? Drone ni juga dia boleh altitude hold, maknanya kalau kita hover tu dia steady. Dia tak turun, dia tak naik. Kalau ada angin mungkin dia ke kiri dan ke kanan lah. Lepas tu dia boleh kontrol melalui telefon pun boleh. Dia punya kamera HD, dia connect pakai Wi-Fi. Dia ada 6-axis gyro dengan remote dia 2.4. Lepas tu dia ada headless mode lagi. Headless mode, wow. Lepas tu dia boleh flip terbalik 360. Sekejap lagi kita try. Lepas tu dia ada lampu kat bawah. Ni. Cara-cara nak connect telefon dengan drone. Mula-mula kita on drone. Lampu menyala. Letak bawah. Lepas tu kita on Wi-Fi. Nampak? Dia ada tulis Wi-Fi FPV. Ni nama dia. Kita connect. Saya dah connect dah daripada tadi. So kita dia auto connect. Kalau dah connect sekali dia akan connect terus. Tak payah nak tekan-tekan dah. Lepas kita dah connect, kita buka balik apps tu. Ni apps dia. Kita tekan start. Nampak dah. Nampak. Okay, jom kita fly. Okay. Okay, bila kita dah connect, kita tekan button ni untuk soft launch. Dia pusing sikit blade tu, nampak? Dia pusing. Lepas tu, untuk nak terbang ni, throttle tolak atas. Nampak? Sangat mudah. Altitude hold. Dia blaming sebelah tangan je sebab dia ada altitude hold. Tengok, dia duduk situ. Tapi depan, belakang, kiri, kanan kena kontrol lah. Cuma ketinggian dia, dia boleh stable. Jadi ya drone ni. Kita naik atas lagi. Alamak, ada burung.